Assalamualaikum guys, jumpa lagi kita. So untuk video kali ni saya nak ajarkan macam mana nak buat tulisan 3D untuk semua jenis tulisan. So kalau nak tahu, jom kita mulakan. Baiklah, mula-mula kita type dulu jenis tulisan yang kita nak. Kita create outline ya. Right click, create outline. Okey. Then kita jadikan dia stroke. Kat sini kita jadikan dia stroke. Kita lock dia. Okey. So saya gunakan pen tool. Saya nak pakai color hijau untuk lebih senang nampak. Alright. So as dah done, then kita pergi ke U. Okey, so kita kena trace semua Alright. So yang kita tak nak ni, yang luar ni kita buang. Okey, kita dah ada font kita Alright, so macam mana kita nak buat 3D dia? First kali kita buat satu bulat. Then kita pakai gradient. Okey. So kita boleh try tukar color. Merah jambu dan orange. Okey. And kita copy satu kat sini. Select dua-dua. Kita pergi kepada object, blend and make. Okey, lepas tu kita pergi kat blend tools, double click untuk keluarkan option dia. Klik preview, specific step, dan saya nak pergi ke 1000. Okey. Alright. Okey, so tadi bulat kita terlalu besar, so macam ni kita nak kecilkan. Kita just double click, select dan kita kecilkan. Okey. So sama, copy 12. Select. Select. Object. Blend and replace file. Okey. Yang ni nampak nice sikit. Object. Blend. Replace file. Alright, so kalau kita tengok ada yang duduk atas, ada yang duduk bawah. So kita boleh ubah dia. Kita klik and arrange, bring to front. Okey. So kalau kita tengok macam ni kita nak ubah dia lebih kemas sikit lah. Object, blend and reverse spine. Okey, so nampak lagi cantik lah. Kita ubah object, blend, spine. Okey, so macam mana kita nak ubah color dia? Kita pergi ke recolor artwork. Okey, so dekat sini kita boleh ubah color dia lah. Katalah kita nak, saya nak lebih pada biru. Okey, biru aqua sikit lah. Okey. Alright. Nice. Ataupun kita boleh terus ke sini dan kita boleh terus pilih lah. Lebih senang. Kan? Okay, nice. Alright guys. So itu saja tutorial kita untuk kali ini. Jumpa lagi untuk next video. Assalamualaikum.